Syarikat Pengeluar Arak Tempatan Jenama Timah, Wine Park Corporation Malaysia Sendirian Berhad bersetuju untuk mempertimbang pertukaran nama dan imej pada label produk. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Sri Alexander Nantalingi berkata, syarikat terbabit memohon tempoh seminggu untuk berbincang dengan pemegang saham dan lembaga pengarah untuk berbuat demikian. Dalam satu kenyataan, jelasnya perkara itu antara hasil keputusan yang dicapai dalam pertemuan wakil syarikat bersama pihak kerajaan semalam. Mesyuarat turut dihadiri Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Idris Ahmad serta Menteri Perpaduan Negara Datuk Halimah Muhammad Saddiq. Jelas Datuk Sri Alexander, mesyuarat diadakan dalam suasana harmoni menghayati konsep keluarga Malaysia bagi mencapai satu kesepakatan demi kebaikan negara. Pertemuan itu susulan pertemuan pertama yang diadakan antara syarikat Wine Park Corporation bersama Perbadanan Harta Intelek Malaysia, MyIPO, pada Isnin lalu.